Bila ada ustaz mengatakan siapa yang pakai seluar pendek ini dia bahaya lagi kalau dia sebut bahawa tak boleh jadi wali kahwin. Oh, ini hukum yang hanya Tok Mufti saja boleh tentukan. Saya dengar seorang ustaz cakap pakai seluar pendek tak boleh jadi wali. Saya bimbangi juga hal seperti ini ya. Sebab itu saya pohonlah pada ilmuwan, ustaz, ustazah. Saya pohon sangat bahawa bila kita menyampaikan ceramah, kita mendidik umat. Mendidik berdasarkan ilmu yang sandarannya kukuh, sandarannya sahih, tidak menimbulkan kekeliruan dan seumpamanya. Kalau kita nak bincang tentang hukum berseluar pendek, okey. Sebab dia berkait dengan batas-batas aurat. Seluar pendek ini pun menimbulkan banyak persoalan. Seluar pendek tu pendek mana? Adakah sekadar lutut? Sekadar lutut, atas sikit pada lutut? Itu pun ada pembahasan. Walaupun saya sendiri berpegang menutup aurat itu paling minima bagi kaum lelaki ialah antara pusat dan lutut. Antara pusat dan lutut. Antara itu jadi bahas. Antara pusat dan lutut. Apa maksud antara itu? Lutut bahagian bawah kah, lutut bahagian atas? Kemudian ada pula dibincangkan berdasarkan hadis Uthman bin Affan tentang adakah paha itu termasuk aurat. Ada perbincangan. Maksudnya bukan sesuatu yang putus 100% tentang pakai seluar pendek, nampak paha itu dia artinya terkutuk kan. Walaupun pegangan kita jelas antara pusat dan lutut, tapi ada pembahasan lagi kalau perbincangannya melibatkan paha dan sebagainya. Jadi isu seluar pendek mesti isu yang pendek mungkin paras ke lutut, kita panggil juga itu seluar pendek. Orang itu datang ke surau pakai seluar pendek. Kalau kita pergi ke airport, ramai tok Arab pakai seluar pendek. Kalau ikut bahasa kita, ramai tok Arab pakai seluar pendek. Isteri punyalah purdah. Datang depan kita seorang wanita tutup semua. Suami dia seluar pendek aja. Kita kata tak padan. Yang ni tutup semua. Yang ni pakai seluar pendek. Itu seluar pendek juga. Kan? Sebab kita pakai seluar panjang. Adanya lagi pendek sampai nampak paha sedikit. Dia ada mazhab dia. Tak boleh kita hukum sesat. Jadi bila ada ustaz mengatakan siapa yang pakai seluar pendek ini dia bahaya lagi kalau dia sebut bahawa tak boleh jadi wali kahwin. Ini hukum yang hanya Tok Mufti saja boleh tentukan. Sebab itu kita ustazah tak usahlah kita terjun pada benda-benda yang mengelirukan. Banyak isu boleh timbul, banyak masalah boleh timbul. Tak boleh jadi wali. Besar isu dia. Bapa pakai seluar pendek main bola. Bapa itu top scorer. Tim dia top scorer. Top scorer pakai seluar pendek main bola. Habis main bola, masuk maghrib, tutup aurat, kemas sembahyang. Pakai dengan kain, labuh pun. Jubah seketul warna putih. Besok main bola, seluar pendek pula. Tak boleh jadi wali. Padahal sepanjang rajin. Janganlah ustaz-ustaz, berceramah seperti itu. Lagipun itu bukan bidang kita, itu bidang majlis fatwa. Dan lagi bahaya kalau kita hukumkan mereka pula sebagai fasik. Yang berseluar pendek ini fasik. Sebab itu tidak boleh jadi wali. Sebab tak sah orang fasik jadi wali. Berat. Masa dahulu saya asyik dengan tasawuf, baru balik Malaysia, saya pun carilah ustaz-ustaz yang cenderung pada tasawuf. Daniel dan tasawuf satu ketika itu enggak bisa dipisahkan. Pergilah ke Selangor. Dia katakan di Selangor ketika itu ada orang tarikat yang alim. Saya pun pergi jumpalah dengan seorang, pergi ke rumah dia, tidur di rumah dia, bangun tahajud dengan dia sebab dia guru tarikat yang alim. Saya masa itu tak boleh dipisahkan dengan tarikat dan tasawuf. Maka dia berkata apa? Siapa yang atas kepalanya kosong, tak ada apa atas kepala, tak ada serban, tak ada ketayam, tak ada songkok,
dia orang fasik. Saya terkejut. Atas kepala saya tak ada apa. Saya doktor. Atas kepala tak ada apa. Dia kata fasik. Loh. Saya balik termenung. Jadi kritikal terus. Orang tua ni betul kan ni? Senang-senang hukum yang tak pakai apa atas kepala fasik. Berat ni. Fasik ni berat hukum dia. Senang-senang dia hukum begitu. Padahal bukan wajib apa pun. Bagi kaum lelaki, bukan wajib apa pun. Semayang tak pakai apa atas kepala pun, okey. Semayang berjemaah pula, okey. Jadi, itu saya alami sendiri. Jadi saya kritikal. Jadi kritikal lepas tu dengan Pak Ustaz ni dan sebagainya. Ni datang balik isu solat pendek dan fasik. Berhati-hatilah dengan apa yang kita nak keluarkan sesuatu yang persis fatwa. Saya pun belajar dalam kita berceramah sekian lama, kita pun dahulu pun mungkin terbabas, tapi kita minta maaf, kita perbetulkan, kita perbaiki supaya kita tidak melulu dalam berceramah, insya-Allah. Saya mohon insya-Allah mendapat peringatan, insya-Allah.